So kejadian pelik. Banyak kejadian pelik. Semuanya dalam filem Jwanita. Macam-macam. Dalam that film memang banyak macam-macam pelik. Sangat-sangat pelik. So apa pun yang anda boleh bayangkan ada dalam filem tu lah. Semua benda seram. So whether it's orang yang memang dah typo, black magic, apa-apa sumpahan, apa-apa zombie pun ada, melayang-melayang pun yang ada, mujahat pun ada. Terjatuh dekat dalam lubang ni kena tarik balik berdarah. So itulah dia banyak. Banyak benda pelik yang sangat yang tiba-tiba ada darah tak ada. Eh kenapa macam tu? Betul tak? Ada. Ha, ada. That because that is magic. Yes. Kongsikan tiga sebab kenapa kena perlu tengok filem ni. Okay, satu banyak unsur-unsur suspense yang buat kita rasa macam kejutan. Dia ni filem thriller/horror/ Freddy Krueger. Oh yes. Kan? True. So ada orang di luar sana yang memang peminat setia filem seram macam ni. So this one ini memang kena tengok dan kena tengok dekat program baru dapat sensation yang sebenarnya. Yes. It's not any normal horror film, Malaysian horror film. And then it's something very new to our industry. Us three. Yes. No, ada lagi dua ladies. Kalau dia ada lagi, bila lagi dapat? Lagi. Bila lagi? So this is your chance. 24 September ini. It's about relationship as well. Yes. Betul tak kawan? Betul tak? Kepada peminat-peminat Maya, Chris, saya, Umi Aida, Abang Pala dan yang ramai-ramai lagi hati. Jangan lupa saksikan filem Jwanita pada 24 September di pawagam terdekat anda. Ya, kepada peminat-peminat rumah, jangan takut. Because takut itu boleh dihindarkan. Okay. Tengok dulu. Betul. Tapi kalau takut pun, enjoylah ketakutan itu untuk seketika sahaja. There's always a way. Happy. Anyway, saya pun nak share dengan penonton semua di rumah. Sekarang ni adalah satu masa yang sangat bagus, sangat interesting untuk hiburan industri filem Malaysia, di mana kita ada banyak filem yang sangat bagus, antaranya Jwanita. So sokonglah ramai-ramai, datang dan hiburkan diri dengan filem-filem Malaysia. Bila? Betul. Ulang 24 September 2015.